Jalan-jalan cari pasal. Kelak dah. Ya, nak aku bilang ada orang kelak semua katanya. Ha, TikTok. Ah. TikTok banyak apa mula? Lokasi-lokasi mula gambar view kalau di Bintulu di situ lah, di Tanjung Batu tu guys, tengah mana ambil gambar. Allah, kaki penat guys, kata nak jogging. Okay, ambil video dulu lah. Penat kaki ya. Oh, stamina hilang babe. Orang Bintulu lah, orang Sarawak. Please support channel aku tu. Subscribe, like, comment dan share guys. Ah, tong sampah mana-mana pun ada tong sampah. So boleh mulai aktiviti mancing. Ada aktiviti mancing. Tapi kena hati-hati lah guys. Keselamatannya di tangan sendiri guys. Wah lah eh. Leleh. Okay, kita boleh nanggap apa nama kapal-kapal yang berlabuh di laut. Kalau malam memang nampak terang dan jelas macam pasar di laut, sebab kapal akan pasang lampu kan. Okay guys, tapi ingat kena jaga SOP. SOP tu kena jaga guys. So dulu memang si jauh daripada pantai lah. Tu adalah apa nama kondo, ada dua kondo, ada tiga bakal siap. Okey, ambil gambar, ambil gambar. Oh ya, tempat aktiviti jogging guys. Okey. Jom kita jalan. Dekat Bintulu saya ada tempat blokan. Saya ada tempat blokan. Tapi nak jalan-jalan di pantai boleh, duduk-duduk kata santai boleh. Nak cari lokan bukan di Bintulu. Lokan bukan di Bintulu guys. Kita jalan. Ada orang. Ah, cikgu. Cikgu lama eh. Ah,
Toke. I love Bintulu. I love Bintulu. Alright. Memang banyaklah. Banyak aktiviti guys. Boleh bola guys. Aku berjalan di tengah hutan mencari nasi lemak pagi hari. Belum ada buka gerai. Tak percaya. Tengok berapa bersih longkang ni guys. Ada gerai. Boleh dine in sekarang. Boleh duduk makan minum. Tapi kena jaga SOP. Tempat parking yang risau guys. Banyak tempat parking. Suka hati nak milih parking. Bertahan. Jauhnya berjalan kaki. Okay guys, jangan lupa, jangan lupa kita orang Sarawak, orang Borneo, tolong like, share, comment, subscribe aku pun channel. Alright, masa MCO mesti dapat pula duit, so minta bantuan, tolong gila. Okay, subscribe channel aku, bantu aku. Okay, assalamualaikum. Ada orang kah?